Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Reza Roslan dalam The Horas Minit MMTV edisi 26 September 2023. Kita ke berita utama Mahkamah Pilihan Raya hari ini membatalkan kemenangan ahli Parlimen Kemaman C Alias Hamidi yang mewakili PAS pada Pilihan Raya Umum ke-15 PRU 15 19 November tahun lalu. Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Terengganu Ansel Charles Fernandes membuat keputusan itu selepas membenarkan petisyen pilihan raya yang dikemukakan pengundi bagi Parlimen Kemaman Wan Muhammad Hisham Wan Abdul Jalil. Menurut Peguam Amin Othman yang mewakili Wan Muhammad Hisham selaku pempetisyen, Hakim membuat keputusan itu selepas mendapati pempetisyen berjaya membuktikan elemen rasuah yang bertujuan mempengaruhi pengundi dalam keputusan pilihan raya bagi kerusi Parlimen berkenaan. Dalam satu kenyataan media hari ini, Amin berkata mahkamah memutuskan pemilihan Cik Alias selaku ahli parlimen Kemaman yang dipilih ketika PRU15 adalah terbatal dan tidak sah. Mahkamah turut mengarahkan kos sebanyak RM30,000 dibayar oleh Cik Alias kepada anak guamnya. Terdahulu, Wan Muhammad Hisham memfailkan petisyen pilihan raya untuk mencabar keputusan pilihan raya bagi Parlimen Kemaman yang dimenangi Cik Alias dengan 65,714 undi mengalahkan calon Barisan Nasional Datuk Seri Ahmad Said, calon PKR Hasuni Sudin dan Rosli Abdul Ghani, pejuang. Semua pihak diingatkan tidak terlalu gopoh dalam mengeluarkan kenyataan atau mendesak supaya kerajaan menghadkan penjualan beras tempatan kepada warga asing. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan (KPKM) Datuk Seri Muhammad Sabu berkata ini kerana hal tersebut berkait dengan soal kemanusiaan dan perlu diberi pertimbangan sewajarnya. Menegaskan ini soal kemanusiaan, menurut Muhammad, warga asing yang bekerja di negara ini seharusnya terus diberi izin untuk memberi beras Malaysia termasuk beras tempatan. Terdahulu, media melaporkan Ketua Pemuda UMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh kekal mendesak kerajaan supaya menghadkan jualan beras tempatan hanya kepada rakyat Malaysia. Dalam perkembangan berlainan, Muhammad berkata KPKM akan mengadakan pertemuan bersama pemegang taruh berhubung perincian prosedur operasi standard SOP pemberian lesen borong kepada pengusaha restoran untuk membolehkan mereka membeli beras putih import BPI pada harga borong. Kita memang akui Pelangai adalah kubu kuat AMNO. Itu merupakan kenyataan yang dikeluarkan oleh Ketua Pengarah Pilihan Raya Perkataan Nasional PN Datuk Seri Muhammad Sanusi Mat yang mengakui kubu Barisan Nasional BN di Dewan Undangan Negeri Dun Pelangai agak sukar ditembusi PN pada Pilihan Raya Kecil PRK 7 Oktober ini. Bagaimanapun, beliau yakin PN masih berpeluang membuat kejutan di kerusi itu berdasarkan gelombang sokongan di seluruh negara bagi gabungan tersebut. Beliau sebelum ini pernah melahirkan keyakinan PN mampu menawan kerusi berkenaan ketika menghadiri program Sanusi Mai Pelangai di Felda Kemasul, Bentong Pahang pada Sabtu lalu untuk rekod PRK Dun Pelangai menyaksikan pertandingan tiga pencuru antara calon BN Dato Amizar Abu Adam, Kasim Samad PN dan Hasli Helmi DM Zul Hasli bebas. Kes amang seksual melibatkan pencetus ummah PU Azman ditangguhkan ke 4 Oktober selepas pendakwa selebriti itu dan peguamnya tidak hadir pada sebutan kes di Mahkamah Seksyen Ampang hari ini. Semasa prosiding mahkamah dimaklumkan pihaknya ada menghubungi peguam tertuduh termasuk beberapa kali namun tiada jawapan. Berikutan ketidakhadiran PU Azman atau nama sebenarnya Azman Shah Alias 43 tahun dan peguamnya pihak pendakwaan kemudian memohon mahkamah memberikan satu tarikh baharu bagi sebutan semula kes. Terdahulu Timbalan Pendakwa Raya Nur Fazli Muhammad Zulhasnan memaklumkan empat pertuduhan seksual yang dihadapi tertuduh di Mahkamah Kelang telah dipindahkan ke Mahkamah ini pada 4 September lalu. Pada 7 Januari lalu, PU Azman atau lebih dikenali sebagai Cik Man mengaku tidak bersalah di Mahkamah Seksyen Kelang atas tiga pertuduhan amang seksual. Selain kes amang seksual di Mahkamah Kelang, Shah Alam dan Ampang untuk rekod tertuduh juga sedang menjalani perbicaraan kesnya di Mahkamah Seksyen Seremban Negeri Sembilan bagi lima pertuduhan sama. Kerajaan mengumumkan pelatikan baharu dan pertukaran empat ketua setiausaha KSU berkuat kuasa hari ini. Pengumuman tersebut dibuat oleh Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali yang memaklumkan bahawa KSU Kementerian Sumber Manusia Datuk Sri Dr. Zaini Ujang ditukarkan sebagai Ketua Setiausaha Kementerian Kesihatan KKM Datuk Seri Isham Isa yang kini menjawat jawatan KSU Kementerian Pelaburan, per Perdagangan dan Industri MITI akan beralih portfolio sebagai KSU Kementerian Pertahanan KSU Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN Dato Azman Muhammad Yusof pula akan bertukar sebagai KSU Kementerian Perpaduan. KSU Kementerian Perpaduan Dato Noridah Abdul Rahim ditukarkan ke Jabatan Wilayah Persekutuan sebagai Ketua Pengarah manakala Timbalan KSU MITI Hairil Yahri Yakub dilantik sebagai KSU baharu bagi kementerian sama. Muhammad Zuki berkata beliau percaya dengan kemampuan pegawai yang dilantik untuk terus memacu kecemerlangan di kementerian masing-masing selepas ini. Mahkamah Majistret Sungai Besar Sabak Benar menolak permohonan seorang pemuda yang didakwa membunuh kekasih hamilnya pada Mei lalu supaya merujuk kes itu kepada hospital psikiatrik. Magistrate Siti Hajar Ali berkata mahkamah telah meneliti permohonan dibuat peguam bela yang mewakili tertuduh Muhammad Fakrul Aiman Sajali 20 tahun pada 3 Ogos lalu. Peguam bela Muhammad Nur Tamrin sebelum ini mengemukakan permohonan merujuk tertuduh kepada sekretari dengan mengambil kira faktor natural case yang didakwa dilakukan anak guamnya dan keterangan terbaharu berkaitan keadaan mental. Magistrate Siti Hajar Ali kemudian menetapkan pada 7 November hadapan bagi sebutan semula kes berkenaan. Terdahulu Muhammad Fakrul Aiman yang memakai t-shirt putih dan berkacamata kelihatan sugur ketika dibawa anggota polis ke mahkamah pada pukul 10.15 pagi tadi. Mengikut pertuduhan, dia didakwa melakukan kesalahan bunuh terhadap seorang wanita berusia 21 tahun di Jalan Sungai Limau, Sungai Besar kira-kira pukul 8.30 malam 22 Mei sehingga pukul 8 pagi 23 Mei lalu. Dalam penerbitan bertajuk bagi penerbitan jadual hayat ringkas Malaysia 2021-2023 Jabatan Statistik menyatakan jangka hayat ketika lahir tertinggi bagi lelaki dan perempuan dicatatkan di Selangor manakala Terengganu mencatat jangkaan hayat ketika lahir terendah bagi tempoh sama. Ketua Perangkawan Malaysia Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin berkata Kawas kawasan jakaan hayat melebihi paras nasional iaitu Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, wilayah Persekutuan Putrajaya, wilayah Persekutuan Labuan dan Sarawak. Jakaan hayat ketika lahir tertinggi bagi lelaki dan perempuan mengikut daerah pentadbiran bagi tahun 2023. Dicatatkan di Petaling Selangor 80.5 tahun manakala Semarahan Sarawak mencatatkan jakaan hayat ketika lahir tertinggi bagi tahun 2022 iaitu 79.6 tahun dan 2021 79.8 tahun. Beliau berkata kawasan kecil Lodging Kelantan mencatatkan jangkaan hayat ketika lahir terendah pada 2023 iaitu 62.8 tahun dan 2022 63.2 tahun. Manakala Kuala Penyu Sabah mencatatkan jangkaan hayat ketika lahir terendah pada 2021 iaitu 64 .2 tahun. Bagi tempoh 2013 hingga 2019 pula, jangkaan hayat ketika lahir meningkat 0.3 tahun dengan lelaki meningkat 0.2 tahun dan perempuan 0.5 tahun. Peningkatan jangkaan hayat ini disebabkan jumlah kematian pada 2023 telah bertambah baik berbanding 2021 dan 2022 yang mana berlakunya lebihan kematian semasa pandemik COVID-19. Berita luar negara, seorang pesohor TikTok yang dikecam hebat kerana makan nasi padang di dalam sebuah pawagam di Indonesia tampil membuat permohonan maaf berhubung perbuatannya. Alwi Johan memuat naik video permohonan maaf di TikTok selepas aksinya tular dan mendatangkan kemarahan penonton lain. Alwi sebelum ini membuat naik video dia menyeludup masuk makanan tersebut ke dalam pawagam dengan menyembunyikan di dalam sebuah beg. Selepas berjaya lolos daripada petugas pawagam, Alwi duduk di atas kerusi lalu membuka bungkusan nasi padang dan makan dengan selamba sambil menonton filem. Nasi padang yang diseludup masuk itu mengeluarkan aroma kuat sehingga penonton lain berasa kurang selesa ketika menonton filem berkenaan. Namun dia tetap meneruskan perbuatannya itu tanpa mempedulikan menjadikan pandangan orang lain. Kemaskini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal naga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Kita ke berita ekonomi. Kerajaan mensasarkan ekonomi negara berada di kedudukan antara 30 terbesar di dunia. Sekaligus muncul sebagai sebuah negara ekonomi yang kuat dan teguh di rantau ini dalam tempoh 10 tahun akan datang. Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali berkata dalam tempoh separuh penggal pertama 2023, keluaran dalam negeri kasar KDNK negara telah mencatat peningkatan sebanyak 40.42%. Jelasnya prestasi pasaran buruh juga lebih baik dengan kadar produktiviti yang lebih tinggi dicatatkan iaitu 3.7% setahun bagi tempoh 2021 hingga 2022. Manakala kadar pengangguran pula menurun kepada 3 3.5% pada suku kedua tahun 2023. Tambahnya negara juga telah berjaya mengangkat agenda kesejahteraan rakyat di peringkat domestik apabila indeks kesejahteraan rakyat Malaysia yang mengukur tahap kesejahteraan ekonomi dan sosial telah meningkat sebanyak 1.3% setahun. Dalam pada itu, Tambah beliau, kesemua kejayaan ini sebenarnya adalah merupakan kesungguhan dan komitmen serta pengorbanan semua para penjawat awam yang didokong bersama-sama rakan-rakan kita di sektor swasta dalam menggerakkan enjin ekonomi negara. Malaysia telah memperoleh lebih RM37.4 bilion ringgit komitmen pelaburan merentasi pelbagai sektor teknologi digital sehingga Ogos 2023. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil berkata dianggarkan sekitar 15,895 peluang pekerjaan bernilai tinggi turut berjaya diwujudkan bagi tempoh 8 bulan tahun ini. Jelas beliau pencapaian luar biasa itu mencerminkan keyakinan pelabur asing terhadap rangka kerja utuh Malaysia Digital MD, inisiatif strategik negara dalam memacu ekonomi digital. Ini kerana Malaysia mempunyai reputasi yang kukuh sebagai destinasi bagi pelabur teknologi digabungkan dengan lokasi strategik sebagai pintu masuk ke ASEAN. Ujarnya ini menjadikan Malaysia sebagai sebuah destinasi yang sempurna bagi perniagaan yang ingin berkembang maju di rantau dinamik ini selain berada dalam kedudukan yang sangat baik untuk mengukuhkan ekosistem digital sama ada dari segi rangka kerja kawal selia, pembangunan bakat dan persekitaran keseluruhan buat pelabur. Balik ke berita sukan, skuad sepak takraw lelaki negara mengesahkan tempat ke separuh akhir acara berpasukan dengan bergaya selaku juara kumpulan apabila menewaskan Korea Selatan 3-0 pada aksi kedua dan terakhir di Genesium Pusat Sukan Jinghua petang tadi. Selaku juara kumpulan B, Malaysia yang dibimbing Ahmad Jais Baharum akan bertemu naib juara kumpulan A, Laos pada separuh akhir esok. Regu pertama negara yang dibarisi Haziq Nizam, Norezat Nordin dan Farham Adam tidak berdepan masalah berakam kemenangan 21-15, 21-11 ke atas trio Jeong Hasum, Kim Yongchio dan Lee Jae-seong dalam tempoh 48 minit. Bagaimanapun apabila regu kedua dibarisi Syahir Rosdi, Azlan Aldias dan Amirul Zazwan Amir tumbang 17-21 pada set pertama sebelum bangkit 21-18 pada set ke kedua untuk meheret perlawanan ke set penentuan. Set penentuan berlangsung sengit namun tetap menjadi milik negara apabila mereka menoktahkan kemenangan 21-19 ke atas Seng Wo Yong Su, Kim Jong Man dan Lim Tae Yoon untuk mata kedua negara. Regu ketiga negara, Hairul Hazizi Haizir, Afifuddin Razali dan Aidil Aiman Azwawi melengkapkan kemenangan Malaysia dengan keputusan 21-10, 21-12 ke atas Lee Junuk, Lee Minju dan Lee Woojin. Chelsea terus berdepan episod malang dalam saingan Liga Perdana Inggeris EPL musim ini apabila tewas 1-0 kepada Aston Villa pada perlawanan yang berlangsung di Stamford Bridge malam kemarin Keputusan itu menyaksikan The Blues kini semakin hampir dengan zon penyingkiran apabila berada di kedudukan ke-14 Liga dan hanya empat mata dibezakan dengan pasukan tangga ke-18 Luton Town. Pengurus Chelsea Maur Mauricio Pochettino kecewa dengan kekalahan di laman sendiri selain menggesa barisan pemainnya supaya mengambil tanggungjawab atas aksi kurang memberasangkan itu. Bagaimanapun, dia cuma mampu berharap agar barisan pemainnya dapat cepat matang dan bermain sebagai satu pasukan memandangkan rata-rata pemain Chelsea masih muda selain tidak ada pengalaman dalam liga perdana Sebagai penutup 15 minit AMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Rabu 27 September 2023. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya Reza Roslan. Assalamualaikum dan jumpa lagi.